Baik, terima kasih Nur Lela. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Sabah perlu mewujudkan satu rangka tindakan dan garis panduan untuk menghasilkan sumber tenaga kerja yang seimbang selaras permintaan industri. Ini termasuk melihat semula kurikulum institusi pengajian tinggi swasta untuk disesuaikan demi mengelak lambakan siswaza yang tidak relevan dengan permintaan pasaran pekerjaan. Menurut Menteri Pelajaran dan Inovasi Sabah, Datuk Dr. Yusof Yaakob, perkembangan ekonomi yang rancak telah mengubah lanskap permintaan industri terhadap tenaga kerja. Katanya usaha memperkasa sumber manusia melalui latihan kemahiran dan pekerjaan perlu dipertingkat menerusi kerjasama pelbagai pihak. Beliau berucap demikian dalam malam apresiasi JPSM sempena Karnival Pekerjaan 2019 di Kota Kinabalu. Datuk Dr. Yusof berkata, Karnival julung kali dilaksana melalui kerjasama strategik antara Jabatan Pembangunan Sumber Manusia JPSM dan Jabatan Tenaga Kerja JTK Sabah akan diteruskan tahun depan berikutan keberhasilannya menempatkan 16,936 pencari kerja di negeri ini dalam pelbagai sektor pekerjaan menerusi 35 program sepanjang tahun ini. Terdahulu pengarah JPSM Zainuddin Aman berkata, Karnival Pekerjaan 2020 yang pertama akan di di adakan di Kimanis awal Januari ini. Seorang lelaki tempatan mengaku tidak bersalah atas 98 pertuduhan menerima deposit tanpa lesen bagi skim pelaburan tidak wujud berjumlah kira-kira 2.8 juta ringgit 2 tahun lalu. Tertuduh yang berumur 31 tahun membuat pengakuan tersebut selepas pertuduhan dibacakan di hadapan hakim Herlina Musa di Mahkamah Session Sandakan. Mengikut pertuduhan kes tertuduh dituduh melakukan kegiatan berkenaan terhadap 98 mangsa di daerah Sandakan sekitar April hingga September 2017 dan ditahan pada 23 Disember lalu di lapangan terbang antarabangsa Kota Kinabalu. Tertuduh yang diwakili peguam Rowina Rasid dibenarkan diikat jamin RM98000 dengan deposit RM20000 beserta dua penjamin warga tempatan. Bagaimanapun hakim menetapkan 6 Februari 2020 sebagai tarikh pengurusan kes tertuduh didakwa di bawah Seksyen 137 Kurungan 1 Akta Perkhidmatan Kewangan 2013 dan boleh dihukum mengikut Seksyen 137 Kurungan 2 Akta Sama yang membawa hukuman penjara maksimum 10 tahun atau denda sehingga RM50 juta ringgit atau kedua-duanya sekali jika disabit kesalahan. Pendakwaan kes dikendalikan Timbalan Pendakwa Raya Lim Si Chuan. Hanya tinggal beberapa jam sahaja lagi tirai tahun 2019 akan berlabuh. Pastinya banyak suka duka ditempuh sepanjang tahun ini. Namun sebelum membuka lembaran baru tahun 2020, ikuti rangkuman peristiwa paling diingati sepanjang tahun ini. Tahun 2019 menyaksikan Sabah berdepan cabaran ketir berhubung isu hidupan liar. Kematian badak sumbu Sumatera betina terakhir negara Iman pada 23 November lalu di santuari badak Borneo Hutan Simpan Hidupan Liar Tabin Lahad Datu bukan saja memberi kesan kepada rakyat di seluruh negara malah mendapat perhatian dunia kerana spesies itu kini telah pupus di Malaysia. Selain badak sumbu gajah pygmy Borneo di negeri ini turut berdepan ancaman kepupusan dengan 25 kematian direkodkan tahun ini termasuk pembunuhan kejam seekor gajah yang ditemukan di Sungai Udin Dumpas Kalabakan Tawau pada 25 September. Berdasar siasat mendapati kira-kira 70 peluru ditemukan dalam badan haiwan itu. Tahun ini juga negara dikejutkan dengan kes jangkitan penyakit polio terhadap seorang bayi lelaki berumur 3 bulan dari tuaran awal bulan ini. Kes pertama setelah 27 tahun Malaysia bebas daripada penyakit itu segera disusuli dengan langkah pencegahan dan kawalan termasuk pengesanan kes bergejala serta kempen imunisasi polio. Dari sudut politik, Sabah turut berdepan dua pengosongan kerusi parlimen iaitu Parlimen Sandakan dan Parlimen Kimbangkan. Manis. Pilihan raya kecil PRK Parlimen Sandakan pada Mei lalu diadakan berikutan kematian penyandangnya mendiang Datuk Stephen Wong Tien Fat yang meninggal dunia akibat serangan jantung. PRK itu menyaksikan DAP menerusi calonnya Vivian Wong Shiri berjaya mempertahankan kerusi tersebut dengan majoriti 11,521 undi. Sementara itu PRK Parlimen Kimanis pula akan diadakan pada 18 Januari depan setelah Mahkamah Persekutuan pada 2 Disember lalu memutuskan kemenangan Datuk Seri Anifa Aman di Parlimen Kimanis pada pilihan raya umum ke-14 tidak sah dan terbatal selepas mendapati ada kertas undi tambahan yang boleh menjejaskan keputusan pilihan raya. Dalam pada itu Sabah terus memperkukuh kerjasama dengan negara-negara luar termasuk Kalimantan dan Tarakan di Indonesia serta Jepun. Lawatan Kerja Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Haji Muhammad Syafiq Haji Abdul ke Kalimantan antara lain mengenal pasti sektor pelancongan untuk dipertingkat antara Sabah dan Kalimantan yang akan menjadi ibu negara Indonesia. Sementara itu, lawatan kerja lima hari Datuk Muhammad Syafi'i ke Jepun berjaya memeterai perjanjian pelaburan bernilai RM100 juta ringgit antara kluster industri minyak sawit POIC Lahad Datu dan syarikat tempatan Blasem Bioenergy Sendirian Berhad dengan sebuah syarikat berpangkalan di Tokyo Blue Capital Management Co. Limited. Dalam aspek penyiaran, Sabah turut tidak ketinggalan apabila siaran TV analog beralih sepenuhnya kepada siaran TV digital My Freeview sejak Oktober lalu dengan pewujudan lima pemancar siaran TV digital iaitu di Bukit Trik Sandakan, Bukit Andrasi Tawau, Bukit Silam Lahat Datu, Bukit Kelapa Kudat dan Bukit Keratong, Kota Kinabalu. Peralihan ini menjadikan seluruh negara kini menikmati siaran TV digital menerusi My Freeview yang menawarkan 15 saluran saluran TV dan enam saluran radio. Bulan terakhir 2019, Sabah terus memperlihat semangat perpaduan yang harmoni dalam kalangan masyarakat majmuk apabila menjadi negeri pertama memberikan cuti tambahan sehari bagi perayaan Hari Natal. Cuti umum bertarikh 24 dan 25 Disember itu yang diumumkan Datuk Muhammad Syafi'i menjadi hadiah paling bermakna bagi penganut Kristian dan rakyat Sabah amnya. Semoga kehadiran tahun baharu 2020 akan melakar lebih banyak memori ini indah untuk dikenang sepanjang zaman. Selamat tahun baharu. Sekian berita dari Sabah Petang ini bagi pihak penerbitan berita ehwal semasa RTM Sabah. Saya mengucapkan selamat tahun baru 2020 kepada semua penonton. Dengan itu kembali kepada Nor Leila Diangka Sapuri Srikan Leila.